Kementerian Pertahanan yakin Polis Diraja Malaysia PDRM berkemampuan mengawal perhimpunan bersih 4.0 tanpa perlu pembabitan tentera. Menterinya Datuk Sri Shamuddin Tun Hussein menegaskan Angkatan Tentera Malaysia ATM tidak perlu campur tangan kecuali jika berlaku situasi luar kawalan sehingga keadaan darurat diisytiharkan. Pelibatan ATM kita sentiasa siap sedia. Tidak bermakna bahawa dalam keadaan hari ini, ini akan menjadi satu kenyataan. Tetapi the last line of defense is always the military. And that is our responsibility, that is our job. So if it is an emergency situation, that's all what Tan Sri Zul was saying. Tapi orang nak katakan bahawa tentera nak masuk, nak meramai, that is not true. Menurut beliau, peranan ATM dalam perkara itu sudah dijelaskan oleh Panglima Angkatan Tentera, Jeneral Tan Sri Zulkifli Mohd Zain semalam. Namun ada pihak sengaja memutar belit, kononnya tentera bersedia untuk mengambil alih daripada PDRM. Beliau ditemui melancarkan projek Jiwa Murni mangsa-mangsa gempa bumi di Kundasang Ranau.